Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita bertemu lagi pada sidang kedua malam ini dengan satu tajuk yang agak berat, memang berat, tetapi kemungkinan akan merungkai banyaknya permasalahan yang sedang melanda dunia ketika ini. Andai benda ini dapat dirungkaikan dan manusia di seluruh muka bumi ini mampu memperhatikan petanda dan petunjuk yang bakal kita kongsi bersama. Kita biasa dengar di suatu zaman oleh pengasas aliran tasawuf atau dikatakan bapa tasawuf, iaitu Junaid Al-Baghdadi. Jadi pada satu zaman kita ada suatu zaman selepas Rasulullah yang dikatakan zaman Aulia. Jadi pada zaman itu wujudnya berbagai ramai tokoh-tokoh kesufian beserta dengan karamah mereka yang kita katakan dan kita rujuk sebagai wali. Maka zaman Aulia itu wujudnya pendokong-pendokong, wujudnya tempat-tempat rujukan, tempat-tempat pergantungan dan tempat penyelesaian suatu payung agama tersebut. Maka kita lihat muncullah nama-nama seperti Rabi'atul Al-Adawiyah, Hasan Al-Basri, Sari Sakati, siapa lagi, kalau bukan yang dikatakan wali kutub, Abdul Qadir Al-Jalani, ada orang kata Jilani, dan pendiri-pendiri dan anak murid beliau yang bukan calang-calang yang kita boleh baca dalam kitabnya yang Ibnu Attar tulis, dan juga hikayat-hikayat dan cerita-cerita kesufian. Dan daripada zaman Aulia itu mempunyai kesinambungannya dengan pentas Nusantara dan juga di segenap pelosok muka bumi ketika itu yang dikatakan pewarisnya dan gurunya Aulia yang mempunyai kesaktian dan juga karomah yang telah membentuk, membawa dan menjadi pendiri kepada agama yang dikatakan Islam itu. Walaupun di kalangan ketika itu wujudnya penentangan daripada ulama fiqh ataupun golongan fiqh, tetapi majlis Aulia ini wujud dan terwujud, dan ramailah yang dikatakan wali-wali pada satu ketika tersebut. Di pentas Indonesia kita ada dengarlah iaitu cerita Wali 9, ada orang kata Wali 10. Dan wujud juga ketika itu alim ulama dan juga mubalik-mubalik yang kemudiannya melahirkan yang dikatakan walinya tanah Melayu. Dan di kalangan wali-wali itu, maka terwujudlah yang dikatakan barisan terakhir ketika perang dengan pihak penjajah. Maka kalau kita ambil penceritaan iaitu Kanjeng Sunan Kalijaga, Sunan Bonang, Sunan Kudus, dan juga Rabi'atul Al-Adawiyah dan juga para ahli-ahli sufi termasuk Jalaluddin Rumi itu sendiri. Dan juga kalau kita ambil yang dikatakan Sa'adi ataupun Hafiz Siras tadi, maka di celah-celah cerita ini kita akan dapati satu lipatan kewalian dan juga pendukung dan pendiri dan pembawa agama ini di dalam bakul kasihnya dan takaran kasihnya, di samping mendakwah dan membawa hampir separuh ataupun 2/3 muka bumi ini kepada ajaran ataupun agama yang Muhammad SAW itu bawa. Maksud dia ketika berlakunya peperangan Mongol, berlakunya keruntuhan dan peperangan di antara berbagai negara suatu ketika itu, maka insan-insan yang bergelar wali ataupun wali ulama ini muncul, dan mereka berserta yang lain telah menjadi payung kepada insan-insan dan mengkabarkan akan wujudnya
Yang Maha Esa itu ada wujud, sakti, berkuasa dan mampu menjadi penyelamat dan memberikan harapan dan juga payung kasih zahir dan batin. Jadi kalau kita bandingkan dua sejarah ini dengan keadaan kita sekarang, bagi saya sama. Maksud dia, dikala dunia sedang runtuh dan diruntuhkan dan ditakuti, digodam, dan gejala COVID ini sedang melanda, dan dunia masih lagi belum aman daripada berbagai bentuk peperangan zahir ataupun batin. Maka adakah di ketika ini dan di kala ini kita diambang kebangkitannya yang dikatakan aulia-aulia ataupun mereka-mereka yang benar-benar mengenali dan mewarisi keilmuan daripada ulama yang terdahulu. Andai inilah yang bakal berlaku dan inilah waktu, detik dan ketikanya, diambang keruntuhannya harapan, kepercayaan dan keyakinan kepada suatu kuasa yang sangat hebat dan sangat berkuasa, yang bakal memberi kedamaian, ketenangan dan penyembuhan kepada dunia yang sedang dilanda oleh virus itu. Maka ketakutan terhadap virus dan tidak tentuan itu, pastilah jaminan keselamatan itu hanya wujud dan terwujud dan bisa dijamin oleh Yang Maha Esa. Di dalam melihat konteks ini, kadang kita perlu bertanya pada diri kita. Ramai dahulu wujud zaman Aulia, Wali Allah. Tetapi di mana mereka ini menghilang? Kenapa? Lah ni orang Kedah kata mereka tak ada. Ada orang kata mereka gaib. Ada orang kata mereka ni tersorok. Dan malah ada juga di kalangan kita mengaku dan berpegang ada orang zahir yang telah digelar wali Allah wujud di muka bumi ketika ini. Tetapi tidak ada, maafkanlah saya kalau saya jadi kasar sikit, iaitu bagi pandangan saya tidak ada seorang pun ketika ini yang zahir itu berani berdiri menyatakan kebenaran itu dan memberi jaminan. Tidak perlu takut, tidak perlu risau dan tidak perlu gentar. Aku telah bawa dan aku berpegang kepada kebenaran yang hakiki dan sebenar-benarnya benar itu. Maka akan aku nyatakan kebenaran itu seadanya, sebenar-benarnya tanpa takut atau gentar. Kat sini insan ataupun sosok tak ada. Tapi dulu ramai. Kalau Indonesia sampai 9, wali tanah Melayu pun satu ketika lebih. Kan? Tapi lah ni kita dapati alim ulama pun takut. Tok Mufti pun takut. Sedangkan konsep ketuhanan itu tidak ada ketakutan. Konsep ketuhanan itu ada keyakinan, ada kepastian. Tapi cara ulama ke wali zaman dahulu itu bercakap, kita biasa tengok dalam TV, dalam movie. Kita tengok dalam movie cerita mereka ni gah. Macam saya katakan dalam sidang yang sebelum ini. Maulana Jalaluddin Rumi seorang sanggup berdiri di hadapan segerombolan tentera Mongol yang hauskan darah. Dia seorang dia pergi berdiri tengah jalan tu, berbekalkan bakul kasih dan yakinnya kepada Yang Maha Esa. Lantas dia memberikan keyakinan. Tapi kalau kita cerita lagu tu, kita ada perdebatan berlaku. Antara percaya yang mutlak dan sepenuhnya kepada Yang Maha Esa. Tapi kita ada perkataan tapi tadi. Kita perlu pakai ubat, kita perlu pakai barang, kita perlu berusaha dan sebagainya. Dan dekat sini, apa cerita sebenarnya yang sedang berlaku? Dan cakap siapa yang boleh percaya? Dan siapa boleh percaya dan yakin apa yang diperkatakannya itu? Maka samalah juga saya rasa, andai waktunya telah sampai para aulia ini akan mula muncul kembali, maka pastilah mereka akan ditentang. Pastilah mereka ini akan dihina dan dicemuh kerana mereka berpegang sepenuhnya kepada
kebenaran, kekuatan, keyakinan dan penguasaan daripada Yang Maha Esa. Dan di situlah letaknya yang dikatakan karamah mereka, kesaktian mereka. Mereka tidak perlukan apa-apa kecuali Yang Maha Esa. Mereka itulah contoh. Mereka lah yang menjadikan contoh dan mereka lah yang berjalan di jalan yang menjadi contoh kepada manusia atau insan yang lain. Tapi contoh ni dah tak ada dan kita sama-sama menanti contoh. Tapi kalau kita lihat sejarah sikit lah kan pada sidang pertama ni, kenapa mereka ni dah tak ada? Dan kenapa pula anak-anak murid mereka ni dah tak ada? Benda yang sama berlaku kepada Nabi-Nabi dan Rasul terdahulu. Yang mana awalnya bangkit tinggi, cantik dan molek, akhirnya runtuh dan menanti kebangkitan semula. Ini hukum alam. Hukum alam ini berlaku bagi pandangan saya untuk sidang ini adalah yang dikatakan iaitu bila mana cahaya itu telah hilang, maka murid-murid pada ketika mereka hidup bersinar dan kemudiannya bila masa itu berlalu, walaupun cahaya itu diberikan atau menaungi murid tersebut, maka semakin hari semakin lama, semakin tahun, kurun dan temurun, cahaya itu pudar. Itu adalah sebuah coretan daripada suatu penceritaan. Kita bakal bersambung pada babak kedua dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.